kemarin Abang Boce meninggal dunia. Hari Isnin lepas. Tuan-tuan, kita tengok-tengok, Masya Allah, salih alaih sehmat tuan-tuan. Dia meninggal, kita semua pekat terkejut. Umur dia baru 32 tahun. Muda tuan-tuan. Salih alaih sehmat Muhammad. Muda sangat. Meninggal dalam tidur. Kemudian petang tu buat semayang jenazah. Tuan-tuan tahu semayang jenazah dia. Ya Allah, ribuan manusia jalan jam. Tak pi. Kita sampai heran, ya Allah, ni kalau macam ni kita bisa tengok ustaz-ustaz, tutup guru, alim ulama aja ni. Orang penuh punya ramai. Tuan-tuan, subhanallah, salli ala sayyidina Muhammad. Lalu waktu ni mula orang duk cakap kebaikan-kebaikan yang dia duk buat. Dia duk buat cara pelan-pelan, rupanya senyap-senyap. Tuan-tuan, malam tu pukul 10 lebih tu yang tukang yang duk jaga kubur dia cerita. Pukul 10 lebih ada seorang perempuan mai dengan anak dia, salli ala sayyidina Muhammad. Main malam tu dengan anak dia, nak pi jumpa, nak pi juga ziarah kubur abang bocah tu. Nak pi juga. Dia kata pasal apa? Nak pi juga pasal apa ni, bawa anak buah naik motor. Dia kata selama ni abang bocah lah duduk biaya persekolahan anak-anak dia tu, satu rumah tu. Senyap-senyap duk buat, siapa pun tak tahu. Tuan-tuan, subhanallah, dia mampu buat kebaikan di hujung hayat dia. Apa Allah tunjuk? Allah tunjuk pada hari kematian dia, ribu ramai mayat jenazah. Itu tanda kemuliaan, tanda Allah terima amal. Mudah-mudahan dia dapat husnul khatimah, mudah-mudahan syurga untuk dia. Kita ni Allah bagi kat kita ni, kata Nabi, Allah sebut dalam Quran, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sungguhnya kami utuskan engkau wahai Muhammad menjadi rahmat bagi sekalian alam. Antara rahmat sekalian alam ni tuan-tuan, tuan-tuan tahu apa dia ni? Umat Nabi Muhammad niat nak buat satu pahala, nak buat satu baik, Allah kira paling kurang 10 kali ganda. Nah, boleh pi sampai 700 kali ganda. Buat satu baik boleh pi sampai 700 kali ganda punya kebaikan kita buat. Syarat dua Allah terima, nak jadi terima amal tu dua syarat. Yang pertama ikhlas, yang kedua mesti betul macam mana Nabi SAW ajak. Faham tak ni? Tuan-tuan berkira nak sedekah, sayang duit nak sedekah. Dulu tuan-tuan tak sedekah pun. Dulu orang main rumah kita, tuan-tuan tahu tak sedekah ni benda yang sangat hebat. Tuan-tuan tengok Nabi SAW sebut dalam satu hadis, saksi kemarin ni ribu orang main semayang jenazah Musalli Ismat, apa ni, abang bocah tu. Tuan-tuan, bila dikorek-korek rupanya dia ni orang yang rajin sedekah. Tepat Nabi SAW sebut antara kelebihan orang bersedekah ialah dia terhalang daripada kematian yang buruk. Allah akan selamatkan dia daripada kematian yang buruk. Dia akan dapat husnul khatimah. Ayuh sedekah. Tuan-tuan berkira nak masuk dalam tabung, seringgit berkira. Seringgit tuan-tuan masuk dalam tabung tu, gamak sungguh. Tuan-tuan cuba fikir balik, dulu aku tak bagi pun. Dulu 40 tahun lepas, 30 tahun lepas tuan-tuan, kita tak main masjid. Kita main masjid ni duk nampak tabung lalu depan kita. Dulu kita tak pergi masjid tuan-tuan, tak pernah tengok tabung lalu depan kita. Orang mai rumah kita, Allah punya sayang kat kita tuan-tuan, nak bagi pahala sedekah ni sampai mai ketuk pintu rumah kita. Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan sayang duit lah ni, tuan-tuan ingat balik, kalau dulu aku sedekah sehari seringgit 40 tahun dah tuan-tuan, subhanallah, berapa banyak dah duit yang sepatutnya kita dah bagi dulu, yang ganjaran dia sangat besar, yang kita patut dapat dulu tapi kita buang saja. Ni waktu ni lah kita nak bagi, yang membadai balik dengan apa yang kita telah lepas dulu ni. Faham tak ni? Tuan-tuan takut apa? Nak bagi sedekah? Takut rezeki kurang, takut duit kurang. Dah, Allah kata takkan kurang harta orang sedekah. Janji Allah. Tuan-tuan nak kira apa yang tuan-tuan percaya kan? Nak kira apa yang Allah kata kat kita? Allah kata takkan kurang harta orang sedekah.